Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini 4 September 2022 ya. Sekarang ini saya berada di camp DTHO. Setiawangsa ya. Saya baru saja tiba di sini ya. Kerana mendapat panggilan urut. Perkhidmatan perurutan di sini ya, untuk pengetahuan semua juga. Pelanggan yang memanggil untuk berurut hari ini adalah pelanggan tetap saya ya, sebegitu. Baiklah. Seperti biasanya, kepada sesiapa yang sedang menonton klip video saya sekarang ini yang sedang tercari-cari perkhidmatan perurutan untuk wanita sahaja, bolehlah menghubungi saya Nur di talian 018-3201032 untuk maklumat lanjut. Sekian dulu perkongsian daripada saya, Nur Rempik Waira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.